Macam tu lah tiap minggu. Oh, macam mana? Ha? Ni? Sekolah? Tak, kerja. Keluar ni? Balik ke Gomusang lah. Ha, dia, tadi ada berselisih dengan orang asli tadi. Ha, dia orang gitu lah. Lalu jalan ni juga. Orang Kelantan juga. Ha, di Macang. Tapi menetap kat Kota Baru lah. First time ni masuk ni? Seronok kan? Ha? Berapa jam dah? 10 kali. 10? Baru boleh. Awal. Ni kira banyak bukit lagi depan. Bukit pasir. Kalau dengan motor, kalau jalan cantik sejam lebih lagi. Sini? Tahun ketiga. Tak. Dulu dekat Kelang dulu. 14, dulu 14 tahun kat Kelang. Lepas tu pindah sini dapat sini kan. Ha, tiba-tiba dapat sini. Mula-mula search tengok apa. Kat mana SK Bala ni kan. Lepas tu tengok kenapa. Kenapa semua selut ni. Ni eh. Macam ni. Kita pasir ni berhenti. Oh, buat research ni masih sini dulu lah. Oh. Okay lah. Nanti posting sini pun tak apa. Eh, kat sini eh, dia punya perjalanan dia je yang susah. Tapi bila masuk dalam, orang kata, mari dulu baru rasa. Ha, mari dulu rasa, baru tahu kat sana macam mana. Sekarang sampai-sampai sekarang, kalau sempat pergi mandi sungai terus. Oh, sungai belakang sekolah aja. Mana ada? Mana ada kat sini. Oh, budak-budak duk mandi macam tu. Mana ada buaya batu, tak ada buaya bukit sini. Ini buat, sini buaya darat pun tak ada. Tak ada. Dua. Kahwin nak. Jajak kahwin ke? Bye. Orang tu daripada IPG Bangi sebenarnya. Dia orang buat ada buat program di sekolah kami lah, SK Bala. Sangkut eh. Okay lah, boleh rasa lah. Okay. Dia orang
daripada IPG. IPG Bangi Selangor eh. Okey, dia orang pun nak rasa juga pengalaman macam kami rasa. Okey. Doakan mereka semua sampai. Okey, bertembung hari ni dengan dia orang rezeki. Okey. Waalaikumsalam. Okey, rasa lah sikit-sikit seorang eh. Okey. Okay, sangkut dia orang. Okay. Daripada mana ni? IBG ya? Ha? IBG Bangi ya? Okey, bye-bye sekali, bye-bye. Bye-bye sekali, bye-bye. Dia orang ni daripada IBG Selangor. Bagilah dia orang rasa sikit. Ha. Ramai hari ni, meriah di Bukit Kelabu. Lama kok dia kena pesi. Lama.